menina, bibili pa yung dungdungkan lagi. Hindi, hindi, may mana. May kateriya. Hindi, stop lang. Thank you very much, sir. Yeah, yeah. Have a nice day to you. Thank you so much. Tara! Uy, satu bago na, lagat ha? Ayo! Cakap apa? Tak
Sana nak bercakap pasal orang orang. Yang ni, yang ni aku pernah masuk dulu. Tapi dalam rumah ni tak cantik. Cantik rumah aku lagi. Boleh turun sampai ke tengah tu. Tak boleh kan? Ambil darung dan semua dah terbuka. Ini macam ni nak main naungan. Apa nama? Esoknya orang lain semua tengah hangat diri-diri kat Masya. Kita duduk bawah naungan yang teduh. Eh, cantik lah tahun ni. Ni cantik ni, gate ni. Yang tengah apa? Ini lagi banyak melingkup ni. Kita tunggu dia orang yang melingkup. Pergi melingkup kah? Tak kurang ni dah. Pasang hidrolik tu. Bukan ni kalau kita bubuh buat apa? Kalau orange pun jadi gebu tu. Pokok pisang. Cantik juga dia tampak pokok pisang ni. Ah, ni pokok apa hati? Hati apa ke? Nanti kan? Kan, ulu jam kering. Tak ingat lah ulu jam macam ni. Nak ambil gambar lah ni. Idea. Kan, kita tak lah segala lengkuas, karapule, pandan, serai. Campur-campur je. Sebelah tu kita tak nak mengetik ayam, kuning. Ni macam pokok ubi kayu, apa? Pucuk ubi, ubi kayu. Cuma dia kalau purple je. Tanam cabai. Pokok-pokok Malaysia. Paling lama sini. Pokok-pokok Malaysia. Oi dia. Pokok hati-hati lah kita. Ah, hati-hati. Senang naik ni. Jadi buka dulu dah. Ni pun boleh pokok ni. Mata. Nampak mana macam begini, kapak ni. Ibu pokok Malaysia ni yang wangi tu. Macam serai boleh. Ni? Tu, ambil hijau. Hijau. Ni pun pokok Malaysia. Pokok Malaysia, semua pokok Malaysia lah eh. Boleh cari ni. Tu, ni pun aku nak ni. Hitam biasa. Pokok California ni. Lepaskan ni, apa sakit? Tu tak bawa kacang ayang oi. Oi tengok tu, oi cari. Tak bawa apa. Tak nak. Cantik lah ni pa. Dia kena train cantik. Dia orang apa ni lah. Pagi-pagi. Macam semalu tapi jaya. Kita
pegang lagi lah ni ulang raja. Aku kata jubok ni.